Hai, Assalamualaikum semua. Hari ini saya nak share resepi donat lembut gebu seperti kapas. Kepada anda di rumah, bolehlah cuba resepi ni. Sangat mudah disediakan. Jom kita sediakan bahan-bahannya. Masukkan setengah cawan air ke dalam bekas. Dan masukkan satu sudu besar gula. Satu sudu kecil serbuk yeast. Kacau semua bahan ni hingga ia sebati. Kemudian pecahkan satu biji telur, kita ambil kuningnya sahaja. Kuning telur ni kita ketepikan dulu. Sediakan tepung gandum. Tepung gandum ni boleh guna jenama lain. Dan masukkan majerin ke dalam tepung. Masukkan susu tepung. Dan masukkan kuning telur tadi. Semua bahan ni kita akan gaul sekadar rata. Bila adunan tepung dah tergaul rata seperti ni, bolehlah masukkan air baju hayis tadi. Masa ni bolehlah gaul sebati, pastikan tepung dan air ais yes tergaul rata. Kemudian bolehlah masukkan sedikit garam. Sekarang bolehlah kita uli adunan ni menggunakan tangan hingga adunan ni sebati dan lembut. Bila adunan yang diuli dan nampak agak sedikit lembut, bolehlah kita uli lagi adunan ni hingga adunan ni menjadi lembut, licin dan tak melekat pada tangan. Pastikan adunan ni lembut dan tak melekat pada tangan seperti ini. Kemudian, bolehlah adunan ni kita rehatkan selama 30 minit. Semasa merehatkan doh, pastikan tutup permukaan doh menggunakan plastik. Duh yang telah kita rehatkan selama 30 minit ni, kita akan uli supaya tiada lagi angin yang terperangkap di dalam duh ni nanti. Uli duh ni sehingga licin dan pastikan tiada lagi udara yang terperangkap di dalam duh ni nanti. Doh yang diuli ni kita akan potong kepada potongan yang kecil, kemudian kita akan timbang supaya hasil donat sama besarnya nanti. Doh ni saya timbang anggaran 40 gram macam tu. Kalau tak ada penimbang, bolehlah agak-agak besar doh tu nanti. Doh yang ditimbang ni saya akan bulat-bulatkan semua seperti ini sehingga permukaan doh menjadi licin. Kemudian, taburkan sedikit tepung di atas permukaan kertas supaya doh tidak melekat nanti. Letakkan sedikit tepung di atas doh dan tekan-tekan seperti ini. Kemudian bolehlah susun doh ni di atas dulang. Untuk bahagian tengah donat, saya akan lubangkan menggunakan nozzle. Bahagian tengah doh ni bolehlah diambil, kemudian kita akan uli semula nanti. Uli bahagian doh yang kecil tadi hingga lembut. Kemudian kita akan timbang doh ni dan kita akan uli sama seperti tadi. Doh donat yang dah siap dilubangkan, kita akan besarkan bahagian tengahnya supaya masa mengembang bahagian tengah tu tidaklah tertutup. Kemudian, kita akan tutup permukaan doh menggunakan plastik seperti ini dan rehatkan doh ini selama 20 minit. Sementara tu bolehlah kita panaskan minyak secukupnya. Selepas 20 minit, doh donat dah sedia untuk digoreng. Pastikan minyak jangan terlalu panas dan masa menggoreng menggunakan api sederhana besar. Bila bahagian bawah donat dah nampak keperangan, donat ni bolehlah diterbalikkan. Donat ni kita akan balikkan sekali sahaja. Jangan kerak terbalikkan, kita tak nak donat ni serap minyak nanti. Bila warna donat dah keperangan, donat ni bolehlah diangkat. Untuk gorengan yang kedua, sama seperti tadi. Bolehlah goreng donat ni hingga warna keemasan. Semua warna donat dah bertukar keperangan, donat ni bolehlah diangkat. Donat yang dah siap ni bolehlah disalut dengan gula dan sedia untuk dihidangkan. Kepada anda di rumah bolehlah cuba, sangat mudah dan senang. Hasilnya pasti menjadi pilihan anda di rumah. Okey, untuk perkongsian saya kali ni. Jumpa lagi di video akan datang. Okey, bye. Hari ini saya nak share resepi Donut Red Velvet yang sangat lembut dan gebu. Donut Red Velvet yang tengah viral ni, pasti ramai yang nak cuba. Kelembutan donat ni tahan dari pagi sampai lah ke petang. Dan rasa donat ni pun sangat sedap. Kepada anda di rumah, bolehlah cuba. Sangat mudah disediakan. Jom kita sediakan bahan-bahannya. Mula-mula, sediakan setengah cawan air. 1 sudu kecil serbuk yeast 1 sudu besar gula dan masukkan 1 sudu kecil red velvet emelco Kacau yeast hingga sebati dan biarkan selama 5 minit Sediakan bekas besar dan masukkan tepung gandum Masukkan 2 sudu besar susu tepung dan 1 sudu kecil serbuk koko. Kacau semua bahan ni hingga sebati. Kemudian bolehlah masukkan 1 biji kuning telur dan masukkan juga 30 gram majerin. Kacau lagi bahan ni cukup sekadar rata sahaja. Bila adunan tepung dah tergaul rata, bolehlah masukkan air campuran yeast tadi. Adunan tepung ni kita akan kacau dan pastikan adunan tepung ni tergaul sebati. Masukkan sedikit garam. Pastikan garam ni dimasukkan akhir sekali. Doh ni saya uli menggunakan tangan. Kalau nak uli doh ni menggunakan mixer pun boleh. Untuk mendapatkan donat yang lembut dan gebu, pastikan adunan ni diuli betul-betul lembut dan licin seperti ini. Barulah hasil donat ni akan lembut dan gebu walaupun dah sejuk. Doh yang dah lembut dan licin ni bolehlah direhatkan. Tutup permukaan doh menggunakan plastik dan rehatkan doh selama 30 minit. Selepas direhatkan selama 30 minit, doh akan kembang dua kali ganda seperti ini. Bolehlah tekan-tekan permukaan doh untuk mengeluarkan angin atau perangkap di dalamnya. Huli lagi doh ni supaya doh ni menjadi lebih lembut dan licin. Kemudian doh ni kita akan timbang atau kita bahagikan doh ni kepada 13 bahagian kalau nak buat donat lebih banyak, bolehlah gandakan bahan-bahan yang telah saya berikan. Untuk satu bulatan, saya timbang anggaran berat 40 gram macam tu. Kalau tak nak guna timbang pun boleh je. Kita boleh agak-agak saiz besar yang kita nak. Bila dah siap ditimbang, Bolehlah kita bulatkan doh ni sehingga permukaan doh menjadi licin. Pastikan semua doh yang dah dibulatkan permukaannya hendaklah licin supaya donat yang digoreng nanti permukaannya akan cantik dan licin. Ambil satu doh dan taburkan sedikit tepung tekan-tekan doh ni untuk mendapatkan ketebalan doh ni boleh agak-agak je dan lubangkan bahagian tengah doh ni menggunakan nozzle. Doh yang dah siap dibentukkan ni bolehlah diletakkan di atas dulang. Dulang ni kita akan tabukan dengan sedikit tepung supaya doh ni tak akan melekat dan mudah diambil bila nak digoreng nanti. Untuk mendapatkan bentuk donat yang cantik saya besarkan sedikit bahagian lubang donat tu. Doh yang selebihnya bolehlah dibentukkan seperti tadi sehingga habis. Kalau ada acuan donat, boleh je bentuk doh ni menggunakan acuan donat. Boleh ikut cara dan keselesaan masing-masing. Bila semua doh dah siap dibentuk, bolehlah tutup permukaan doh menggunakan plastik dan rehatkan doh selama 20 minit. Sementara menunggu donat kembang, bolehlah kita panaskan minyak. Panaskan minyak menggunakan api sederhana kecil. Selepas 20 minit, donat ni dah sedia untuk digoreng. Untuk memasak donat dengan sempurna, pastikan minyak ni tak terlalu panas dan masaklah donat ni menggunakan api sederhana kecil. Angkat donat ni dan masukkan ke dalam kuali secara perlahan-lahan. Bila donat dah bertukar warna sedikit keperangan, donat ni bolehlah ditebalikkan. Donat ni saya balikkan sekali sahaja untuk mengelakkan penyerapan minyak. Bila kedua belah donat dah bertukar warna keperangan, donat ni bolehlah diangkat. Untuk gorengan kedua, sama seperti tadi. Gorenglah donat hingga sedikit warna keperangan. Pastikan donat ni dibalikkan sekali sahaja untuk mengelakkan penyerapan minyak. Okey, donat yang dah masak ni bolehlah diangkat dan biarkan donat ni sejuk seketika. Untuk salutan donat ni, saya gunakan setengah cawan susu tepung 3 sudu besar gula aising. Campurkan kedua bahan ni dan kacau lah kedua bahan ni hingga sebati. Inilah hasil donat yang dibuat tadi. Donat ni sangat lembut walaupun dah sejuk. Kelembutan donat ni tahan dari pagi sampailah ke petang. Donat ni rasanya sangat sedap bila disalut dengan susu tepung. Kalau tak suka manis, makan macam tu je pun boleh. Donat yang dah siap disalut, dah sedia untuk dihidang. Kalau anda suka dengan resepi ni, jangan lupa tekan like, subscribe, share dan komen. Dan nantikan video dan resepi terbaru dari saya di masa akan datang. Okay, bye!